PCS tidak berdiri sendiri. Sebuah cerita harus ada pemula dan pemangkinnya. Bagi gereja PCS, semuanya bermula dengan keadaan sekitarnya, terutamanya di awal Kudat membangun dan di populasi. Tetapi sebelum memulakan cerita sejarah gereja PCS, kita haruslah mempelajari sedikit sebanyak sejarah bagaimana kekristenan bermula di Laut Cina Selatan. Pada tahun 1846, Basel Mission telah memulakan penginjilan di China. Ada 2 orang misioneri terawal yang dihantar oleh mereka, yaitu Reverend Theodor Hamburg dan Reverend Rudolf Lechler. Penginjilan ini memberi fokus kepada komuniti Cina di Hong Kong dan Guangdong. Terdapat lebih kurang 200 gereja yang didirikan dan ramai yang menjadi Kristen. Sabah masih dikenali sebagai North Borneo sejak 1878 dan menjadi resmi sebagai tanah koloni British North Borneo Empire pada 1881. Seawal pembukaan tanah kolonial ini, mereka memerlukan tenaga buruh untuk menerukah tanah, terutamanya dalam pembinaan infrastruktur. Serikat British menghantar pegawainya ke Hong Kong untuk mencari pekerja buruh. Reverend Rudolf pada masa itu bertanggung jawab dalam proses imigrasi. Pada tahun 1882, ada imigran Cina Hakka yang dibawa kelompok Kristen penginjilan oleh Basel Mission sampai di Tanah Sabah. Kumpulan ini terdapat orang-orang Hakka dari Guangdong yang sudah menjadi Kristen sejak pelayanan Basel Mission di sana seawal 1847. Rombongan ini akhirnya sampai di Kudat pada 1883 dan mereka menetap di tempat yang mereka sebut sebagai Lau San Bah, lebih kurang 8 km dari Bandar Kudat menuju Sikuati. Mereka adalah orang-orang yang dimuridkan oleh Rudolf Lechler dari Basel Mission. Sebanyak 10 keluarga pada 1883 dan seterusnya diikuti dengan 27 lagi keluarga sehingga 1886. Kemudian sebanyak 13 keluarga lagi pada 1889 dan menetap di Sinsanba. Imigran Kristen Hakka ini juga menetap di beberapa tempat sekitar Sabah. Ada yang di Sandakan, Api-Api, Jesselton, Manggatal, Tuaran, Tamparuli, dan Tenem. Selepas kedatangan imigran ini, karena mereka sudah terbiasa dengan kehidupan di Guangdong, mereka pun berpikir untuk membuka sekolah supaya anak-anak mereka boleh belajar. Komuniti Kristen Hakka ini pun meminta Basel Mission untuk menghantar pastor yang boleh mengajar di sekolah pada masa yang sama mengajar hal-hal tentang Kristen. Basel Mission bersetuju untuk menghantar seorang pastor. Beliau ialah Pastor Shule yang sebelumnya adalah seorang tukang kayu. Dia sampai di Kudat pada 1905 dan tinggal di Sikuati. Di sanalah beliau melayani kumpulan Kristen Hakka yang pada masa itu mempopulasi tempat-tempat strategik di kawasan Kudat dan Sikuati. Seperti biasa, Pastor Shule
harus mendirikan stesen di atas tanah yang diurus oleh Basel Mission. Tanah tersebut terletak di kilometer 4 dari Kudat. Pada masa itu dia tidak mempunyai kelengkapan yang cukup untuk membina bangunan, dan di sekeliling kawasan tersebut hanya ada kayu keras yang disebut sebagai ipil atau dikenali sebagai ironwood. Bangunan itu juga dibangun dengan atap seramik yang dihantar khas oleh Basel Mission dari India. Sehingga hari ini bangunan ini masih ada, dan bangunan tersebut menjadi bangunan PCS Pusat masa kini. Dalam rangka masa itu, Perang Dunia Pertama berlaku. Pada 28 Julai 1914 sehingga 11 November 1918, setelah bangunan ini selesai dibina dan Ibu Negeri Sabah dipindahkan ke Sandakan dari Kudat, Basel Mission mengarahkan Pastor Suli untuk berpindah ke Sandakan dan mendirikan stesen di sana. Lagi pula di sana ada komuniti Kristen HK yang lain. Setelah stesen di Sandakan siap dibina, tamatlah Perang Dunia Pertama pada 1918, di mana baru 13 tahun Pastor Suli menetap di Sabah. Sabah masih ditakbir oleh British Colony of North Borneo. Pastor Suli yang juga orang Jerman telah dihalau keluar. Tidak ada misioneri dari Basel Mission telah diantar kembali sehingga Perang Dunia Kedua. Kristian HK yang ditinggalkan oleh Pastor Suli sedikit sebanyak telah belajar dari beliau, dan sudah ada yang membantu beliau mengajar di sekolah dan sudah boleh menjalankan sakramen, baptisan, dan mengajar hal-hal tentang Kristen. Komuniti ini menjaga kebersamaan mereka. Dalam kalangan mereka memilih beberapa pastor yang mereka mempercayakan pembaptisan, menjalankan upacara perkawinan dan pengkebumian sesuai tradisi Kristen. Di pertengahan Perang Dunia Pertama dan Kedua, komuniti Kristen HK ini sudah coba meminta Basel Mission menghantar pelayan mereka. Namun kerajaan pada masa itu melarang sebarang hubungan dengan Basel Mission. Oleh itu, komuniti Kristen HK ini mengambil keputusan untuk didaftarkan sesuai permit kerajaan atas nama Borneo Basel Self-Established Church pada 1925. Mulai dari hal itu, setiap komuniti mempunyai ruang ibadah atau gereja sudah ada pastor masing-masing yang mereka sebut sebagai muksuh atau pastor. Pelayanan mereka khusus dan sangat berfokus kepada komuniti Cina dan Hakka yang ada di Sabah pada masa itu.